Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian Tiba-tiba pula timbul berita pertembungan antara adun sura dari Perikatan Nasional iaitu Dr. Tengku Muhammad Fakhrudin dan juga peguam dari Parti Amanah iaitu Zulkarnain Lokman yang konon-kononnya dilabelkan sebagai pakar perlembagaan. Apa kisah sebenarnya ni? Kita intro dulu! la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian bukan lagi menjadi satu rahsia kebimbangan di kalangan mereka yang memperjuangkan tentang hak Melayu dan sebagainya betapa sekiranya kalau kerajaan perpaduan madani ini masih terus dikuasai oleh DAP dan DAP makin lama mereka berkuasa dalam kerajaan ini sekiranya, ha, sekiranya sampai satu masa nanti mungkin isu berkenaan dengan Melayu dan juga Islam hanya tinggal dalam lipatan sejarah sahaja di mana benda ini memang kita nampaklah kebimbangan itu memang secara asasnya berasas tuan-tuan dan sekalian. Cumanya, perkara itu baru-baru ini telah disanggah oleh Dr. Ashraf Wajidi Dusuki yang menyatakan bahawa walaupun DAP ini ada 40 kerusi pun mereka tidak akan mampu untuk mengubah perlembagaan. Mereka memerlukan 148 kerusi untuk ubah Perlembagaan kita. Itu pun benda-benda teras macam Islam sebagai agama perkesetuan, hak istimewa orang-orang Melayu itu tidak akan boleh diusik hanya dengan keizinan majlis raja-raja semata-mata. Jadi kata Dr. Ashraf, kebimbangan itu tidak berasas. Tetapi selepas itu, Tuan-Tuan Daboskilan Adun Surah dari PAS Perikatan Nasional iaitu Dr. Tengku Muhammad Fakhrudin telah menulis panjang lebar tentang mengapakah kata-kata Dr. Ashraf Wajidi itu tidak lain tidak bukan hanyalah merupakan satu retorik semata-mata. Di mana beliau telah mengatakan bahawa benda ini, bab perlembagaan ini perlembagaan yang bertulis ini sebenarnya memang merupakan satu perlembagaan memang merupakan satu guideline tetapi at the end of the day Ianya hanya akan ditentukan oleh pihak yang berkuasa yang ada political will pada ketika itu di mana dan tulisannya begitu panjang lebar itu tuan-tuan dan dosen Dr. Tengku Muhammad Fakhrudin telah mengambil contoh Singapura banyak contoh yang telah beliau beri yang tidaklah mahu saya endorse juga sini sebab saya tak naklah kelihatan macam hendak mencampuri urusan rakyat Singapura secara asasnya kan cumanya contoh-contoh yang ada dengan negara Singapura itu memang bolehlah kita bincangkan sebagai contoh mudahlah tentang bahasa kebangsaan Anda tahu tak apakah bahasa kebangsaan Singapura? Mesti ramai antara anda, terutamanya anak-anak papa Akan jawab, oh bahasa kebangsaan Singapura ialah bahasa Inggeris Jawapannya tak betul Bahasa kebangsaan Singapura ialah bahasa Melayu Tetapi bila anda lihatkan Singapura pada ketika ini Anda rasa tak yang bahasa kebangsaan Singapura itu ialah bahasa Melayu? Sebagai contoh, kalau kita pergi dekat Singapura pun Dia punya papan tanda, tanda jalan dan sebagainya Kebanyakannya boleh katakan hampir semua pun ditulis dalam bahasa Inggeris Macam contoh Jalan Gelang Contohlah Jalan Gelang Dia tak tulis Jalan Gelang Dia tulis Gelang Road ataupun Gelang Avenue dan sebagainya Begitu juga dengan sembok-sembok yang ada Semuanya ditulis dalam bahasa Inggeris Memang kita tak nampak sangat pun penggunaan bahasa Melayu Bahkan boleh saya katakan tuan-tuan North Klan Benda ini ada satu iklan tahu dulu Dikeluarkan oleh Singapura sendiri kan Betapa generasi muda Singapura sekarang ini pun Kebanyakannya pun tak tahu yang bahasa Melayu itu merupakan bahasa kebangsaan mereka lebih selesa untuk berbahasa Inggeris kalau tidak pun berbahasa Cina atau Mandarin dan sebagainya. Jadi secara asas itu salah satu contoh yang mudah untuk kita perhatikan. Banyak lagi rasanya yang kalau saya bincangkan dekat sini, memang video ini akan menjadi terlalu panjang. Jadi saya sarankan anda untuk mencari bahan-bahan ini untuk rujukan anda sendiri insyaAllah. Banyak dekat luar sana yang anda boleh rujuk. Tengok-tengok datang Zulkan Lokman seorang peguam di Parti Amanah yang tak tahulah sama ada gelaran itu beliau yang akui sendiri ke ataupun beliau diberikan gelaran itu ke sebagai pakar perlembagaan tiba-tiba sahaja menuduh tulisan Tengku Manfakrid itu sebagai satu orang kata apa perkara yang boleh dianggap menghina atau memperkecilkan kuasa dari raja serta kuasa yang teragung serta tulisan Tengku Manfakrid itu bolehlah dianggap cenderung untuk menghasut rakyat agar orang kata apa tidak lagi menaruh kepercayaan kepada Yang Duta Agong untuk menjadi payung kepada perlembagaan negara kita ini. Kiranya antara lain, Zulkarnia nak kata tulisan Tunku Mahfakrin itu seolah-olah macam nak hasil rakyat untuk mengatakan bahawa ah kalau ada agong pun tak gunalah perlembagaan itu tidak akan dapat melindungi orang-orang Melayu dan sebagainya. Itu mungkin yang telah diimplikan oleh Zulkarnia Lokman. Tetapi perkara itu telah mendapat perhatian Tengku Mahfakrudin yang orang kata apa menghentam ataupun memang marah sungguhlah dengan kenyataan yang telah keluarkan Zulkarnain Dokman, dia kata sekarang Zulkarnain telah menuduh dia cuba untuk menghasut rakyat agar merendah-rendahkan ataupun tidak lagi menurut kepercayaan kepada Yang Betul Agong serta menuduh beliau untuk memperkecilkan ataupun menghina atau memperendahkan kuasa Yang Betul Agong ataupun Majlis Raja-Raja. Sedangkan kata Tengku Mahfad Kludin, dalam tulisan beliau yang panjang lebar itu, beliau tak sentuh langsung perkataan Raja. Beliau tak sentuh langsung tentang perkataan Agong dan sebagainya. Sebab lainnya beliau telah memberikan contoh yang memang telah dan sedang berlaku dekat negara jiran kita yang kena-kenanya ada perlembagaan dan sampai sekarang perlembagaan itu tidak diusik walau satu huruf pun tetapi boleh dapat lihat apa yang terjadi dekat Melayu dan juga bahasa kemasaan serta perkara-perkara berkaitan Islam dekat sana. Jadi kata Tengku Mahfakuddin, tulisan ini bukan tulisan yang merendahkan kuasa agung sebaliknya beritahu tentang perkara yang memang boleh dan akan dan tengah dan kalau kita tidak berhati-hati sedang akan terjadi. Ha, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So rentitan daripada itu, Tengku Mahfakuruddin menyatakan bahawa beliau mungkin akan membawa ataupun mengheret Zulkarnain Luqman ini ke muka pengadilan. Nak samanlah kiranya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi tak berapa lama lepas itu, Zulkarnain membalas kembali tulisan Tengku Mahfakuruddin itu dengan mengatakan bahawa kalau ada yang jual, dia sedia membeli. Huh, tengah dunia dia punya belagak tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Siap dia kata apa tau? Tengku Mahfakuruddin ini sebagai seorang adun, dia macam sangat beremosi apabila mendapat teguran dari awam. So, janganlah emosi kalau dapat teguran awam. Memang awam ini berhak untuk menegur dan sebagainya. Itu kata Zulkarnain Luqman. Dan dia kata dia bersedia dah saja untuk, untuk pergi ke apa nama mahkamah ke apa-apa kalau dia Dan dia kata, kena bezakan antara menuduh menghasut serta cenderung untuk menghasut. Ada perkataan yang berbeza dari segi undang-undang. Kiranya macam ni lah. Kiranya Zulkarnain ni dia nak guna perkataan cenderung itu untuk melindungi diri dia daripada dikenakan tindakan undang-undang. Itulah dia tuan-tuan sekalian. So sekarang ini kita tak tahulah apa yang akan terjadi selepas ini. Sama ada Tengku Mak akan saman ke apa ke kita lihat saja insyaAllah apa yang bakal berlaku. Cuma pada pandangan saya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa yang disebutkan oleh Zulkarnai itu iaitu Tengku Fakhruddin ini koyak dengan teguran umum. Benda itu tak betul. Benda itu tak tepat sama sekali. Sebab apa yang dilakukan oleh Zulkarnai itu bukan menegur. Bukannya mengkritik. Sebaliknya menuduh. Walaupun dia kata, oh cenderung untuk menghasut, tetapi itu tetap merupakan satu tuduhan. Nampak tak? Itu merupakan satu tuduhan. Kira, -kira macam dia menduduh Tunku Fakurdin berniat untuk menghasut. Nampak? Cenderung untuk menghasut, berniat untuk menghasut. So sekarang ini, Zulkarnain kena buktikan yang tulisan itu memang cenderung untuk menghasut. Memang ada niat untuk menghasut. Itu isu dia. Dia sebagai peguam kena tahu tentang implikasi perkataan cenderung untuk masuk itu. Bukan berlindung di sebalik perkataan cenderung itu konon-kononnya Eh, aku tak tuduh, aku tak tuduh, aku cuma kata yang kau nampak macam tu Nampak tak kat situ, tuan-tuan dan puan-puan Dan benda ini macam saya katakan, itu bukan teguran, itu tuduhan Tuduhan betapa tulisan itu seolah-olah macam menghina ataupun memperendahkan kuasa yang tuan agung Nampak? Itu tuduhan, itu bukannya teguran, itu tuduhan bang Kalaulah engkau pergi macam tu, Zulkarnain, engkau pun marah juga masalahnya kan? Eh, tiba-tiba kau nak tuduh aku nak masuk orang, cenderung nak masuk orang sebagainya. Apa cerita masalahnya kan? Tapi itulah dia tuan-tuan Itu terpulang kepada Tengku Mafakuddin untuk membuktikan ke mahkamah betapa Zulkarnain ini memang memfitnah beliau ataupun menuduh beliau untuk melakukan yang bukan-bukan. Dan terpulang juga kepada Zulkarnain, saya yakin beliau akan mewakili diri sendiri untuk berhadapan dengan tuduhan seperti itu ialah dia kan pakar perlembagaan. Cumanya berbalik pada isu, adakah tulisan Tengku Mahfakrin itu tersasar dan boleh dianggap macam menghina agung? Pada pandangan saya tidak. Sekarang ini, kita tak kata yang DAP ini akan pijak-pijak agung ke akan merenahkan kuasa agung ke tidak. Sebaliknya, kita nak kata sesiapa sahaja yang memegang kerajaan yang ada political will memang boleh lakukan apa sahaja tanpa perlu mengubah perlembagaan. Sebagai contoh yang kita sebutkan tadi dekat Singapura, Bahasa kebangsaan dekat Singapura ialah bahasa Melayu. Tetapi pengguna bahasa Melayu macam mana dekat Singapura? Memang tak kelihatan langsung kalau ikutkan betul tak? So, benda itu juga yang boleh terjadi dan boleh katakan tengah terjadi pun serba sedikit dekat negara kita ini. Sebagai contoh, pengumuman oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim di mana kota untuk pelajar matrikulasi akan dibuka tidak mengira kepada kaum apa pun bagi mereka yang dapat 10A ke atas. Yang ini tuan-tuan sekalian memang nampak macam cantik. Oh, kalau 10A tak kisah boleh masuk matri. Tetapi at the end of the day, anda kena ingat antara tujuan matrikulasi itu diwujudkan ialah untuk memberikan ruang kepada para pelajar Melayu itu untuk mendapat satu kursus pra-university untuk melayakkan mereka pergi ke universiti. Betul tak? So, tujuan matrikulasi itu diwujudkan ialah untuk pelajar Melayu. Tetapi sekarang ni kota itu dibuka kepada bukan Melayu atas alasan oh 10A atas dan kita buka tak mengira kaum. Nampak tak dekat situ tuan-tuan sekalian? Sedikit demi sedikit mereka cuba untuk buat benda itu. Ataupun contoh mudahlah macam ni tuan-tuan sekalian. Macam kes dulu ingat tak Jakim mencadangkan agar mana-mana pengusaha makanan ataupun restoran untuk mendapatkan sijil halal. Wajib dapat sijil halal kalau kena kata kepada pengguna Islam. Tetapi lepas tu DAP bantah. Apa jadi? So kerajaan kita ikut cadangan Jakim ataupun ikut bantahan DAP? Mereka ikut bantahan DAP. Sama juga dengan isu ketika Jakim hendak memperkenalkan kembali ataupun memperkasakan garis panduan untuk orang Islam menghadiri rumah ibadat bukan Islam. Siapa yang bantah? DAP. Kerajaan mesti itu ke siapa? Ikut JAKIM punya cadangan ke? Atau ikut DAP? Mereka ikut DAP. So, benda itu pun tak perlu kepada pengubahan perlembagaan pun. Tak payah nak ubah perlembagaan, tak payah 148. Even tak payah perkenan majlis darjah, darjah pun. Tetapi banyak keputusan itu berkaitan dengan keputusan politik dan keputusan politik ini macam mana kita tahu bergantung kepada mereka yang berkuasa. Saya tak nak imply apa-apa. Tetapi benda itu kita nampak dengan jelas dan terang, tuan-tuan dan sekalian. Bukan untuk maksud apa-apa, tetapi sekadar untuk ulang balik benda yang memang kita dah tahu. Bukan lagi satu rahsia, bukan satu perkara yang diadakan. Sebaliknya perkara yang memang berlaku depan mata, tuan-tuan dan puan sekalian. Tetapi itulah. Sekarang ini, kita berbalik pada isu asal. Kita tunggu dan lihatlah apa yang berlaku antara Tengku Muhammad Fakhruddin dan juga Zulkarnain Luqman ini. So, sama ada benda itu akan masuk ke mahkamah ke apa-apakah? Wallahualam bisawab. Tetapi kau datang kau Mak Mungkin anda terlupa untuk mengeluarkan kenyataan Sani Hamzah ini kot. Sebab anda kata kalau anda keluarkan kenyataan Sani Hamzah ini, ianya akan memuatkan hujah anda sebenarnya. Betul tak? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak lamba ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.